Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nama saya Muhammad Faizul Azwan min Awang, kad matriks 060127. Hari ini kumpulan kami akan membentangkan cabaran komunikasi dakwah di era digital. Pengenalan. Cabaran kepada kehidupan umat Islam di era digital memerlukan penelitian mendalam tentang proses perubahan yang sedang berlaku, usaha mengenal pasti isu-isu yang berbangkit serta merancang strategi bagi menanganinya secara berkesan dan pantas perlu dilakukan oleh umat Islam dalam bentuk skala besar. Berbeza dengan perspektif Barat, Islam tidak meletakkan maklumat sebagai bahan komoditi semata-mata, tetapi menganggap maklumat tersebut sebagai suatu perkhidmatan yang perlu dikongsi bersama demi kemakmuran masyarakat sejagat. Falsafah ini memanifestasikan suatu fenomena hidup yang berdiri di atas tasawur Islam dan menghasilkan kualiti kehidupan yang sesuai dengan fitrah manusia. Justru itu, pembentangan ini akan membincangkan persoalan berkaitan cabaran dakwah di era cyber, termasuk memahami perubahan dalam ruang pendakwahan terkini, menyaring lambakan maklumat, mengesan kredibiliti sumber terutama di dalam internet, dan proses pemindahan maudhu dakwah kepada format teknologi bentuk baru. Seterusnya kita beralih pula kepada definisi. Definisi yang pertama ialah definisi bagi cabaran. Definisi bagi cabaran ada tiga. Yang pertama, hasil mencabar seperti mempersoalkan ataupun mempertikaikan sesuatu perkara. Yang kedua, ajakan untuk berlawan. Dan yang ketiga, sesuatu unsur atau faktor dan sebagainya yang mencabar atau menguji kemampuan dan ketabahan seseorang atau sesuatu organisasi. Seterusnya kita beralih pula kepada definisi dakwah. Secara terminologis kita menemukan banyak definisi komunikasi, namun intinya sama, yaitu penyampaian pesan atau informasi dari satu pihak ke pihak yang lain untuk memberitahu, mengubah sikap, pendapat atau perilaku baik langsung maupun tidak langsung. Komunikasi adalah penghantaran, penerimaan atau pertukaran maklumat atau pendapat atau idea dengan tulisan, percakapan atau image visual atau mana-mana kombinasi ketiga-tiga unsur tersebut supaya bahan yang dikomunikasikan difahami dengan jelas oleh sesiapa yang terlibat, sama ada secara langsung atau tidak langsung. Manakala definisi yang ketiga adalah definisi dakwah. Dari sudut bahasa, dakwah kepada Islam merupakan suatu teknik untuk menarik manusia kepada ajarannya, sama ada secara teoretikal atau praktikal. Perkataan dakwah berasal daripada perkataan Arab yang bererti mengajak, menyeru, menjemput, memanggil kepada sesuatu perkara seperti mana yang terdapat dalam firman Allah. Dari segi istilah pula, menurut Ibnu Taimiyah, dakwah kepada Allah ialah menyeru manusia agar beriman kepada Allah serta beriman dengan apa yang telah dibawa oleh para rasulnya, dengan membenarkan apa yang telah diberitakan oleh mereka dan taat kepada perintah mereka. Manakala definisi yang terakhir ialah definisi bagi era digital. Secara umum, era digital adalah suatu keadaan atau zaman di mana semua kegiatan yang membantu kehidupan
sudah dipermudah dengan adanya kehadiran teknologi baru. Boleh dikatakan bahawa era digital hadir untuk menggantikan beberapa teknologi masa lalu agar menjadi lebih praktik dan moden. Boleh juga dikatakan tidak ada pengertian khusus bagi era digital menurut para ahli, kerana alur perkembangannya berjalan begitu saja sesuai tuntutan zaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ahmad Wafiq bin Saiful Fazad, nombor metrik 059450. Saya akan menyambung perbincangan mengenai topik komunikasi sebagai alat penyiaran Islam. Komunikasi adalah alat paling utama untuk berinteraksi dengan Tuhan dan mengenal bukan sahaja diri sendiri akan tetapi orang lain dan apa sahaja yang berada di sekeliling kita untuk dipelajari. Seperti mana Allah berfirman dalam surah Ali Imran ayat 110 yang bermaksud, "Kamu wahai umat Muhammad adalah sebaik-baik umat yang dilahirkan, kerana kamu menyuruh berbuat segala perkara yang baik dan melarang dari segala yang salah, yakni buruk dan keji. Serta kamu pula beriman kepada Allah dengan sebenar-benar iman." Komunikasi yang dimaksudkan dalam Islam bukan hanya komunikasi secara horizontal kepada sesama, namun juga komunikasi yang terjadi secara vertikal antara pencipta, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala, dengan kita sebagai hamba-Nya. Komunikasi Islam menitik beratkan akan adanya unsur-unsur nilai keislaman dari komunikator kepada komunikannya yang sesuai dengan Al-Quran dan Hadis. Dalam perspektif Islam, komunikasi haruslah dikembangkan melalui Islamic worldview yang selanjutnya menjadi asas pembentukan teori komunikasi Islam, seperti aspek bahawa kekuasaan mutlak hanyalah milik Allah, serta peranan institusi ulama dan masjid sebagai penyambung komunikasi dan aspek pengawasan syariah yang menjadi penunjang kehidupan Muslim. Kualiti komunikasi yang dimaksudkan menyangkut nilai-nilai kebenaran, kesederhanaan, kebaikan, kejujuran, integriti, keadilan, kesahihan pesan dan sumber yang ditegakkan atas sendi hubungan Islamic triangular relationship, iaitu antara Allah, manusia dan masyarakat. Seterusnya, pengertian penyiaran dan konsep penyiaran Islam. Maksud penyiaran ialah aktiviti mengadun atau memancarkan rancangan radio dan televisyen kepada khalayak di sekitar kawasan yang dapat diliputi oleh alat penerima siaran dengan menggunakan sistem analog, satelit atau kabel. Maksud penyiaran Islam ialah sesuatu aktiviti yang dipancarkan kepada khalayak ramai berasaskan nilai-nilai keagamaan dan terjamin kebenarannya, serta membawa keselamatan dalam kehidupan di dunia dan kehidupan akhirat. Konsep penyiaran Islam yang asas adalah bergantung kepada tasawur kemanusiaan yang dilihat dari perspektif Islam, iaitu hubungan tiga segi antara Allah Subhanahu Wa Taala, manusia dan masyarakat, atau dikenali sebagai Islamic Triangular Relationship. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Ikram bin Syamhari. Saya akan menyambung pembentangan kumpulan kami di bawah tajuk Trendsetter Media Baru dalam Era Digital berserta kesannya. Yang pertama sekali kita kena tahu apa itu maksud trendsetter. Trendsetter dia maksud one that sets a trend, ataupun perkara yang menetapkan trend. Baik, bergerak ke arah cyberspace, segala bentuk media komunikasi yang kita kenal, face-to-face meeting, telefon, fax, surat khabar, majalah, radio, TV, filem telah bertukar menjadi teleconference, telefon pintar, iFax, email, e-magazine dan pelbagai lagi rangkaian sosial dalam media digital yang menjadi trendsetter pada zaman ini.
Melalui penggunaan internet, kita memasuki ruang waktu yang baru yang bersifat tanpa sempadan dan masa dan dapat ditemui hampir seluruh bentuk media komunikasi yang dikenali tertumpu di sana, dan ia disebut sebagai multimedia. Kesan dari perkembangan sains dan teknologi terutama dalam bidang komunikasi salah satunya adalah bersifat globalisasi. Maka muncullah istilah 5F, iaitu Fun, Fashion, Food, Facility dan Fantasy. Yang pertama sekali adalah fantasi. Fantasi ni bermaksud ubat terlarang yang dapat merangsang fantasi dijual di kelab-kelab malam hingga kepada anak-anak yang masih belasan tahun. Sungguh banyak yang terjebat dengan gaya hidup seperti ini walaupun tidak melatih di seluruh pelosok dunia, tapi demikianlah keadaan masyarakat kita di era globalisasi. Yang kedua adalah fashion atau model. Pakaian yang sedang trending di Eropah dapat dengan cepat dijual dan dipakai oleh anak-anak muda di negara-negara terpencil sekalipun. Dan yang ketiga adalah fun atau hiburan, berbentuk filem, CD, VCD, baik dalam filem maupun rancangan televisyen, dapat disaksikan di seluruh dunia. Yang keempat adalah fasiliti hidup ataupun facility, seperti kereta yang berjenama Mercedes dan BMW banyak kelihatan di jalan-jalan raya. Begitupun fasiliti rumah seperti microwave, stove, blender dapat diakses dengan mudah dan dimiliki oleh setiap rumah walaupun di kawasan pendalaman sekalipun. Dan yang kelima adalah food ataupun makanan, seperti McDonald, KFC, Pizza Hut, semua dapat dibeli oleh masyarakat. Seterusnya adalah dakwah penyiaran Islam melalui translator komunikasi. Secara umum, definisi dakwah yang dikemukakan para ilmuwan merujuk kepada kegiatan yang bertujuan untuk merangsang perubahan positif dalam diri manusia. Perubahan positif ini boleh diwujudkan dengan peningkatan iman. Mengingatkan sasaran dakwah adalah berkenaan dengan iman. Dakwah sering difahami sebagai upaya untuk memberikan solusi Islam terhadap berbagai masalah dalam kehidupan. Untuk itu, dakwah harus diperkemaskan dengan cara yang menarik dan tampil secara aktual, faktual dan kontekstual. Aktual ni bila bermaksud dapat memecahkan masalah-masalah yang kontemporari dan hangat di tengah masyarakat. Faktual pula bermaksud konkret dan nyata. Dan kontekstual adalah relevan dan menyangkut dengan permasalahan yang sedang dihadapi oleh masyarakat. Agama Islam bukanlah agama yang semata-mata mengajar satu sisi dari kehidupan manusia sahaja. Akan tetapi Islam dia meliputi semua persoalan kehidupan manusia secara total. Pengertian dakwah di lain adalah komunikasi. Hanya sahaja yang secara khusus dia dibezakan dari bentuk komunikasi yang lainnya adalah terletak pada cara dan tujuan yang akan dicapai. Dalam komunikasi mengharapkan adanya penglibatan dari komunikan, iaitu penerima, atas idea atau mesej yang disampaikan oleh pihak komunikator atau penyampai, sehingga dengan mesej yang disampaikan terjadilah perubahan sikap dan tingkah laku yang diharapkan. Ada 3 metod dalam berdakwah melalui translator komunikasi. Yang pertama adalah menggunakan ilmu komunikasi dalam melihat dakwah. Ilmu komunikasi telah berhasil menjadi ilmu yang mempunyai cabangnya yang tersendiri. Tidak dapat disangkal bahawa penemuan-penemuan dalam komunikasi sekarang ini telah beralih dari falsafah ilmu komunikasi yang percaya kepada empiricism, iaitu satu aliran falsafah yang menyatakan bahawa semua pengetahuan diperoleh atau berdasarkan pengalaman. Dakwah dapat ditilik dengan menggunakan teori-teori ilmu komunikasi. Contohnya adalah seperti komunikasi interaktif. Dan yang kedua adalah bukan berkenaan dengan hal yang transcendental. Transcendental ni adalah dia membawa maksud idea ataupun fahaman ataupun pengalaman yang sukar difahami dengan menggunakan pemikiran logik biasa. Dan yang ketiga adalah dakwah itu dilihat sebagai masalah yang mampu dikesan oleh pelaku dakwah, institusi atau lembaga dakwah, pelaksana dakwah, proses dakwah, dana dakwah, interaksi dakwah dan juga analisa dakwah. Kemudian adalah berkenaan dengan cabaran dan peluang komunikasi dalam penyiaran Islam di era media baru digital. Media baru digital, terutamanya komputer dan telefon pintar yang bersambung dengan internet, merupakan salah satu contoh hasil kemajuan teknologi komunikasi moden yang dapat dijadikan sebagai media penyiaran agama Islam. Peranan media ini sebagai penyiaran agama Islam sejak akhir-akhir ini dipandang sangat penting, selari dengan semakin bertambahnya pengguna jenis media tersebut. Negara-negara Muslim perlu mengembangkan dan mempromosikan sumber tradisional komunikasi, contohnya seperti jurnal ilmiah dan penubuhan rangkaian maklumat yang kecil dan dirancang secara spesifik
untuk menyatukan dan mengajukan gagasan antara para ilmuwan dan intelektual Muslim. Dewasa ini, dunia Islam sangat kekurangan jurnal-jurnal Islam. Dewasa ini, dunia Islam sangat kekurangan jurnal-jurnal ilmiah. Oleh kerana itu, dunia Muslim dituntut untuk menerbitkan sejumlah besar jurnal primer dan sekunder yang dikhususkan untuk para ilmuwan serta intelektual Muslim untuk berkhidmat kepada dunia Islam. Jurnal ilmiah barat telah terbukti kreativitinya dan ditunjukkan kepada negara-negara industri kerana negara industri telah terbiasa didedahkan dengan jurnal tersebut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Fathi bin Kamaluddin, bernombor metrik 059845. InsyaAllah saya akan menyambung perbincangan hari ini dengan tajuk mengapa media baru digital digunakan. Dakwah melalui trendsetter komunikasi media baru digital perlu diperhitungkan dengan berbagai alasan. Pertama, mampu menembus batas ruang dan waktu dalam sekejap dengan biaya rendah dan energi yang relatif terjangkau. Seperti mana yang kita maklum, kita dapat menyampaikan sesuatu berita atau perkara dalam tempoh yang singkat dengan biaya yang rendah. Kedua, pengguna internet setiap tahunnya meningkat drastik. Dengan meningkatnya intensiti penggunaan internet ini, sedikit sebanyak telah memberi pengaruh pada jumlah penyerapan misi dakwah. Hal ini bermaksud, dengan meningkatnya pengguna internet setiap tahun, semakin perlulah para pendakwah menggunakan kemudahan ini untuk menyampaikan dakwah dalam masyarakat. Hal ini secara tidak langsung akan menyedarkan masyarakat supaya kembali ke jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Ketiga, para pakar dan ulama yang berada dalam media dakwah melalui internet boleh lebih memberi konsentrasi dalam menyingkapi setiap wacana dan peristiwa yang menuntut kepada panduan hukum syar'i. Sebagai contoh, sekiranya masyarakat mempunyai persoalan-persoalan berkaitan dengan hal isu semasa, mereka boleh bertanya langsung kepada para alim ulama dan para ustaz yang juga menggunakan medium dakwah melalui internet ini. Keempat, dakwah melalui internet sudah menjadi salah satu pilihan masyarakat. Berbagai web dan aplikasi dapat digunakan sebagai medium dakwah yang disukai. Hal ini telah maklum pada kita bahawa kita dapat mengakses berbagai ilmu-ilmu agama melalui web-web dan aplikasi yang disediakan. Kelima, cara penyampaian yang variatif atau pelbagai telah membuat dakwah melalui internet boleh menjangkau segmen yang luas. Hal ini kita dapat perhatikan sendiri dari sudut pendakwah itu sendiri. Dengan meningkatnya kecanggihan teknologi masa kini, begitu juga pendakwah-pendakwah semakin kreatif dan inovatif dalam menyampaikan dakwah kepada masyarakat. Keenam, pembelajaran ilmu akan berlangsung dengan efektif ketika disosialisasikan secara informal. Hal ini kita dapat lihat setengah masyarakat lebih senang untuk mengakses ilmu-ilmu agama dan mengikuti pembelajaran agama walaupun mereka berada di rumah ataupun di tempat kerja. Ketujuh, hal yang dipelajari dari orang atau tokoh yang kita kagumi, sayangi akan lebih mudah difahami dibandingkan dengan pembelajaran konvensional di kelas. Seperti yang kita sedia maklum, apabila kita belajar dengan orang yang kita kagumi atau kita sanjungi, kita akan lebih mudah menerima apa yang disampaikan kepada kita. Ke-8, akan lebih mudah seseorang itu untuk mendapat ilmu pengetahuan dibandingkan dalam keadaan tegang atau berada dalam situasi formal. Sebagaimana yang kita sendiri fahami, apabila kita merasa tegang atau tidak selesa, kita akan sukar untuk menerima input-input yang diberikan oleh pendakwah. Begitu juga dalam pembelajaran ilmu apa-apa sekalipun.
Kesembilan, adanya kecenderungan ketika seseorang merasa santai. Kecenderungan yang dimaksudkan di sini ialah kecenderungan untuk memahami konteks yang ingin disampaikan oleh pendakwah. Secara tidak langsung kita akan mudah untuk memahaminya. Jelas kepada kita bahawa jaringan sosial yang menjadi transaksi komunikasi media baru digital memiliki berbagai kemudahan yang dapat digunakan dalam menyiarkan nilai-nilai Islam. Pembelajaran melalui teknologi digital memungkinkan seluruh umat Islam untuk belajar tanpa harus meninggalkan tempat tinggal ataupun pekerjaannya. Seorang pendakwah yang cerdas akan melihat bahawa teknologi digital ini adalah sebagai satu peluang untuk menyebarkan ilmu pengetahuan yang mana jika dimanfaatkan secara benar, maka ia akan dapat memberikan keuntungan yang besar bagi umat Muslim. Pertimbangan inilah yang sewajarnya untuk pemikiran para pendakwah saat ini. Terusnya, kita akan beralih kepada peluang yang harus digunakan. Peluang yang dimaksudkan di sini ialah kemudahan internet yang mana kita dapat gunakan sebagai medium untuk menyampaikan dakwah dan mempelajari ilmu agama. Sebagai contoh, melalui Facebook, setiap orang dapat memulai hubungan peribadi, yakni menyambung silaturahim atau memulakan silaturahim dan terlibat aktif dalam pembelajaran Islam dan dapat membangun komunitas para profesional untuk berbagi informasi dan pengalaman. Hal ini dapat dilakukan dengan mengikuti pembelajaran-pembelajaran kuliah dan menyertai kumpulan-kumpulan agama yang dipercayai, dan perlu kita selidiki sebelum kita menyertainya agar apa yang disampaikan tidak menyeleweng daripada akidah dan syariat Islam yang sebenarnya. Komunikasi menimbulkan motivasi. Jika komunikasi sesuai dengan harapan, aspirasi, etika, nilai, maksud dan tujuan penerimanya, maka ia akan sangat berpengaruh terhadap pola fikir dan pembentukan karakter komunikannya. Contoh media lain yang juga menjadi trendsetter dalam dunia media baru digital adalah Twitter. Twitter sebagai contoh dari sebuah inovasi media digital yang memiliki impak yang begitu besar kerana kemudahannya dapat diakses di mana sahaja dan memiliki kesan kerana penyebarannya lebih luas di kalangan generasi muda masa kini. Para pendakwah dapat menggunakan jaringan Twitter ini untuk menyiarkan pesan dalam Islam seperti mana yang dilakukan oleh seorang pendakwah, yakni Yusuf Mansur, dalam ajakan pesan kepada masyarakat untuk bersedekah dan mempedulikan sesama lain, yakni prihatin akan orang lain. Pesan yang dikirimkannya adalah agar masyarakat bersedia mensedekahkan sebahagian harta yang mereka miliki. Ajakan pesan ini dapat disampaikannya dengan baik dan bahkan menimbulkan respon yang sangat sesuai dengan apa yang diharapkannya, dengan terkumpulnya uang sebanyak 150 juta rupiah yang mana kemudian akan disalurkan kepada pelbagai pihak yang memerlukan. Selain Facebook dan Twitter, web video dan YouTube juga menjadi trendsetter dalam dunia media baru digital saat ini, yang mana dapat dimanfaatkan sebagai teknologi untuk membuat video pengajaran Islam dan disiarkan di YouTube dan untuk kemudiannya digunakan sebagai sarana dakwah penyiaran Islam. Kesimpulan pada kali ini ialah kita harus menggunakan kemudahan yang sebaik mungkin untuk berdakwah dan mempelajari ilmu agama sesuai dengan arus peredaran zaman agar apa yang disampaikan dapat diterima oleh masyarakat. Kedua, penyampaian dakwah dengan al-hikmah. Para pendakwah perlulah menggunakan metode yang berkesan sesuai dengan keadaan dan masanya, yakni pada masa kini. Berdoa dan bertawakal. Doa agar masyarakat sentiasa di dalam taufik dan hidayah Allah Subhanahu Wa Taala
dan bertawakal dengan apa jua ujian yang kita timpa sebagai hamba. InsyaAllah saya serahkan kepada pembentang seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Nur Aiman bin Nur Hisham akan menerangkan tentang tantangan yang akan dihadapi. Negara Muslim majoriti terpaksa mengimport teknologi komunikasi informasi dari dunia barat. Seperti mana yang kita tahu bahawa media barat sering memaparkan unsur yang menarik generasi muda seperti video lucah, sukan, muzik yang melampau. Hal ini akan menyebabkan generasi yang akan datang akan terpengaruh dengan budaya barat serta mengagungkan mereka. Yang kedua, perkembangan teknologi ini juga menyebabkan umat Islam lalai dengan agamanya, bahkan jarang bertegur sapa dengan jiran untuk bertanya kabar kerana sibuk dengan memegang telefon bimbit. Para pendakwah harus mengikuti era perkembangan teknologi agar penyebaran agama Islam itu akan menjadi lebih luas dan mudah untuk sampai kepada orang awam, terutamanya kepada orang kafir. Kesimpulan, kemajuan sains dan teknologi media digital telah memberikan berbagai kemudahan dan kesejahteraan bagi kehidupan manusia. Ada kalanya ia mendatangkan manfaat dan kebaikan, iaitu tatkala manusia menggunakan dengan baik dan tepat, tetapi ia juga dapat mendatangkan dosa dan malapetaka tatkala manusia itu menggunakannya untuk memuaskan hawa nafsu dan kesenangan dunia semata-mata. Sebaiknya teknologi pada hari ini haruslah digunakan untuk menyebarkan ilmu agama serta mengajak anak muda untuk memahami berkaitan dengan agama, kerana hidup tanpa agama akan menjadikan seseorang itu akan binasa dalam kehidupannya. Sekian, itu saja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.